Oh, banyak soalan yang telah kami terima daripada awal taklimat ni dibuat. Okey. Saya akan jawab semua, hampir keseluruhan soalan, tapi bukanlah semua soalan saya akan jawab sebab banyak juga soalan yang berulang. Saya akan menjawab soalan-soalan yang relevan untuk kesemua sekali yang sedang berada dalam talian. Okey. Saya pegawai yang berkhidmat secara kontrak di Kementerian Kesihatan Malaysia, perlukah saya menandatik pada nombor 7 di senarai semak temuduga? Okey. Okey, tuan-puan yang berada dalam perkhidmatan awam, sedang berada dalam perkhidmatan awam sama ada di persekutuan ataupun di Suruhanjaya atau Badan Berkadun dan sebagainya, perlulah tik di petak nombor 7 dan mengemukakan 3 dokumen tambahan yang dinyatakan sebentar tadi. Seperti saya katakan tadi. Ini adalah untuk semua pegawai yang berada dalam perkhidmatan awam sama ada secara tetap atau kontrak atau sementara. Semua perlu. Okey. Yang kedua, guru interim yang sedang mengikuti KDC boleh memohon. Okey, KDC ni ialah kursus dalam cuti. Okey, untuk makluman, saya ingin jelaskan. Pengambilan guru interim adalah pengambilan secara kontrak di mana guru-guru interim yang telah dilantik sebelum ini calon-calon tidak memiliki ikhtisas atau tidak memiliki diploma pendidikan. Jadi calon sedang mengikuti diploma pendidikan melalui kursus dalam cuti KDC. Okay. Sekiranya tuan-puan semak balik, ini untuk guru interim ya. Tuan-puan semak balik syarat-syarat untuk permohonan bagi pegawai perkhidmatan pendidikan secara one off ini telah nyatakan tuan-puan perlulah memiliki ijazah sarjana muda atau ijazah sarjana muda pendidikan dan sekiranya tiada pendidikan, tuan-puan perlulah memiliki diploma pendidikan ataupun tambahan pula untuk pengambilan kali ini tuan-puan perlulah berada di semester akhir. Sekiranya guru interim ini memiliki syarat-syarat yang ditetapkan, guru interim tersebut boleh memohon. Tidak ada masalah. Sekiranya tidak memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan, guru interim tidak boleh memohon. Terutamanya guru interim yang mungkin baru sahaja dilantik kontrak, tuan-puan bukanlah berada di semester akhir dan tuan-puan tidak memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Ini mungkin terbuka kepada guru-guru interim yang telah dilantik mungkin tahun 2019 dan sebagainya. Mungkin calon-calon telah tamat diploma pendidikan atau KPLI atau sebagainya. Tuan-puan boleh mohon, dia terbuka kepada tuan-puan. Tetapi tuan-puan akan bersaing seperti mana calon-calon yang lain. Ia ada keistimewaan dan sebagainya kepada guru interim. Ini untuk menjawab soalan guru interim. Ini termasuklah untuk calon guru interim Semenanjung, Sabah atau Sarawak. Tiada perbezaan. Okey, suka juga saya ingin maklumkan pada kali ini pengambilan pegawai perkhidmatan pendidikan ini dibuat secara keseluruhan. Di mana calon Semenanjung boleh memohon untuk kekosongan Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Tidak terikat di mana yang dibuat sebelum ini, di mana calon Semenanjung hanyalah kekosongan di Semenanjung, calon kelahiran Semenanjung untuk kekosongan di Semenanjung, calon kelahiran Sarawak untuk kelahiran Sarawak, calon kelahiran Sabah untuk kekosongan di Sabah. Itu adalah pengambilan yang dibuat sebelum-sebelum ini. Tetapi untuk pengambilan khas one of tahun 2021, pengambilan adalah secara menyeluruh tanpa mengira kelahiran calon. Jadi calon Sabah boleh mohon Sarawak dan Semenanjung, calon Sarawak boleh mohon Sabah dan Semenanjung, calon Semenanjung boleh mohon Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Mana-mana kekosongan yang bersesuaian dengan kelahiran tuan-puan boleh mohon untuk option tersebut. Inilah perbezaannya. Okey.
Yang seterusnya, macam mana nak upload semua dokumen ini atau bila dipanggil temuduga sahaja baru diupload? Okey. Seperti dalam bahan ini, saya rasa telah jelas dalam bahan untuk memohon jawatan bagi pengambilan khas kali ini. Yang pertama, calon perlulah mengisi My SPP. Yang kedua, calon perlulah mengemukakan dokumen sebelum tarikh tutup 21 Julai 2021. Maksudnya sebelum dipanggil temuduga, calon perlulah mengisi My SPP dan juga mengemukakan dokumen temuduga. Ini sebelum dipanggil temuduga sebab SPP perlu membuat semakan dan seterusnya tapisan untuk mengenal pasti mana calon yang layak, mana yang calon tidak layak untuk dipanggil temuduga. Okey, macam mana nak upload dokumen ini? Ini boleh rujuk kepada arahan dan panduan untuk muat naik dokumen temuduga. Okey, seterusnya, nak tanya bagi calon yang sedang berkhidmat di mana-mana institut pendidikan yang bukan di bawah SPP, perlu tak lampirkan surat perkhidmatan sebagai rujukan? Okey, selain daripada perkhidmatan awam, SPP tidak menetapkan sebarang dokumen tambahan kepada calon. Hanya calon-calon dalam perkhidmatan awam sahaja ada dokumen tambahan yang perlu dikemukakan. Bagi calon yang sedang berkhidmat dalam syarikat swasta dan sebagainya atau pendidikan swasta sebagainya, tidak perlu mengemukakan sebarang dokumen tambahan. Okay. Seterusnya, untuk calon yang telah hantar email, akan dapat email pengesahan tak yang mengatakan email telah diterima? Okey. Perkara ini telah ditambah baik dan sepatutnya akan mula pada hari ini, di mana setiap email yang telah dikemukakan kepada email SPP akan menerima email pengesahan email tersebut yang telah diterima. Bagi email-email yang dikemukakan sebelum hari ini, memang kami masih belum tambah baik proses ini. Mulai hari ini, email yang dikemukakan kepada email urister tersebut akan menerima maklum balas bahawa email tuan puan telah diterima. Ha, itu bermula hari inilah pada 13 hari bulan 7. Okay. Sekiranya pemohon sedang mengikuti diploma pendidikan pasca siswazah di SEM 1 dan masih belum ada keputusan SEM 1, adakah pemohon perlu lampirkan dokumen pengesahan pelajar? Okey. Yang pertama, kita perlu rujuk balik apakah syarat-syarat untuk memohon. Satu, perlulah ada ijazah sarjana muda atau ijazah sarjana muda pendidikan. Kemudian seterusnya, perlulah ada diploma pendidikan. Dan sekiranya belum mempunyai scroll, perlulah mempunyai kelulusan senat. Sekiranya pelajar tahu SEM akhir, perlulah ada transkrip yang terkini. Jadi soalan inilah untuk pelajar SEM 1 adalah tidak layak memohon. Hanya untuk SEM terakhir sahaja yang layak memohon. Ini termasuk maksudnya sekiranya tuan puan ijazah sarjana muda pendidikan di SEM akhir layak mohon, tetapi sekiranya tuan puan ijazah sarjana muda umum sedang mengikuti diploma pendidikan, diploma pendidikan tersebut mestilah di SEM akhir. Ini maksud di sini SEM akhir ya, dia terbuka kepada dua kategori SEM akhir, ISMP SEM akhir ataupun diploma pendidikan SEM akhir sahaja yang boleh membuat permohonan. Yang bukan di SEM akhir, masih berada di SEM 1, 2, 3, tidak layak untuk memohon. Okay. Seterusnya, saya bertanya bagi rakan saya yang tidak dapat menyertai sesi webinar ini melalui Webex. Satu, nama ijazah sarjana muda pentadbiran perniagaan dengan e-dagang kepujian dari Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor, KUIS, serta memiliki diploma pendidikan dari IPG. Nama ijazahnya tiada dalam senarai metrik bidang yang terdapat dalam butiran metrik. Adakah ianya berkait dengan ijazah berkaitan seperti pentadbiran perniagaan? Seperti pentadbiran perniagaan. Okey. Untuk kali ini sahaja,
ijazah sarjana muda pentadbiran perniagaan dengan idagang kepujian dari Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor KUIS boleh membuat permohonan berdasarkan bidang metrik yang dimiliki. Okay. Seterusnya, kalau dah hantar email ke Ustia, macam mana nak tahu permohonan tu dah diterima atau tidak? Adakah Ustia akan reply email kita dulu? Ini seperti saya maklumkan tadi, bagi email permohonan sebelum 13/7 memang tiada email pengesahan diterima, tetapi melalui email yang dikumpulkan melalui 13/7 semua email akan menerima makluman email tuan puan akan diterima. Seterusnya soalan, mohon kepastian dari pihak SPP, semua guru kafa tidak perlu isi bahagian perkhidmatan penjawat awam kan di MySPP? Pengesahan majikan juga tidak perlu disertakan dalam folder Google Drive. Okay, ada dua soalan di sini. Semua guru kafa tidak perlu mengisi bahagian perkhidmatan penjawat awam di MySPP. Okay, sekiranya tuan puan berada dalam perkhidmatan, ini untuk MySPP dulu ya, tidak kira perkhidmatan apa, tuan puan boleh mengisi maklumat tersebut dalam MySPP. Ini bergantung kepada apa jawatan atau pekerjaan tuan puan lah. Dan MySPP ini tidak tertakluk hanya kepada penjawat awam saja. Ia bukan penjawat awam juga boleh mengisi maklumat perkhidmatan tuan puan. Okay. Yang kedua, pengesahan majikan juga tidak perlu disertakan dalam folder Google Drive. Okay. Ini akan merujuk kepada tiga dokumen yang saya nyatakan tadi, iaitu bagi pegawai yang berada dalam perkhidmatan awam sama ada Suruhanjaya, Badan Kanun atau Persekutuan. Tuan puan perlu mengemukakan dokumen tersebut. Pengesahan yang penilaian MBT tu hantar email separate ke macam mana? Ha. Entah sekali. Ini bukan sulit ke? Okay. Tuan puan perlu mengukakan ketiga-tiga dokumen tersebut dalam Google Drive. Masih perlu mengukakan dokumen, tiga dokumen tersebut dalam Google Drive. Okay. Soalan seterusnya, nak confirmkan untuk pelajar luar negara yang tak ada pointer nak isi kat MySPP perlu convert macam mana sebab banyak sangat pendapat. Okay. Untuk pelajar luar negara yang tidak ada pointer, tuan puan perlu letak 0.00 saja, tidak punya masalah. Okay. Ini sebagai maklumat tambahan ya. Untuk tapisan pegawai perkhidmatan pendidikan untuk panggilan temuga, setakat ini, setakat yang saya boleh maklumkan pada hari ini, tiada pointer yang akan ditetapkan. Jadi, mana-mana yang layak akan dipanggil temuga. Dengan syarat tuan puan penuhi syarat-syarat yang ditetapkan dan puan-puan melengkapkan dokumen-dokumen yang diperlukan, tuan puan insyaAllah akan dipanggil untuk temuga. Jadi masalah untuk letakkan pointer berapa dalam MySPP itu tak ada masalah. Puan-puan letakkan 0.00 bagi universiti-universiti yang tidak mempunyai pointer. Okay. Seterusnya, adakah sarjana pendidikan teknik dan vocational UTHM boleh ditulis di ruang nama diploma pendidikan, diploma pasca siswazah pendidikan? Okey. Ini ada satu kelulusan khas atau special case di mana sarjana pendidikan teknik dan vocational UTHM sahaja diiktiraf sebagai mempunyai ITISAS, iaitu mempunyai setara dengan diploma pendidikan atau diploma pasca siswazah pendidikan. Okey. Di sini jawapannya ya bagi calon-calon yang memiliki sarjana pendidikan teknik dan vocational, tuan puan perlulah mengisi di tempat diploma, maklumat diploma pendidikan atau diploma pasca siswazah tersebut, maklumat sarjana pendidikan teknik dan vocational daripada UTHM tersebut. Ini kelulusan hanya di untuk calon-calon yang memiliki sarjana pendidikan teknik dan vocational sahaja. Untuk calon-calon lain yang bukan daripada kategori ini,
tidak perlulah meletakkan maklumat sarjana tuan-puan di kategori di bahagian diploma pendidikan tersebut. Okay. Dan seterusnya, saya nak tanya, jika ada master pendidikan, perlu juga upload diploma pendidikan sebab master pendidikan tu dah sama macam diploma pendidikan. Okey, mohon pencerahan. Okey. Seperti ini ada kaitan dengan UKHM tadi. Master pendidikan atau sarjana pendidikan yang diiktiraf mempunyai iktisas hanyalah sarjana pendidikan teknik dan vokasional daripada UTHM sahaja. Bukan daripada universiti-universiti lain. Maksudnya, sarjana pendidikan daripada universiti-universiti lain tidak sama diiktiraf mempunyai pedagogi atau mempunyai iktisas. Jadi, ini bagi master pendidikan daripada universiti lain, itu adalah sebagai satu peringkat lagi tinggi daripada degree pendidikan. Itu adalah master pendidikan. Tetapi yang diperlu di sini ialah iktisas. Iktisas ni hanya pada peringkat sarjana pendidikan hanyalah daripada UTHM. Sekiranya tuan bertanya, tuan adalah calon daripada UTHM, seperti yang saya nyatakan tadi, tuan boleh gunakan ruangan di diploma pendidikan untuk nyatakan sarjana pendidikan tuan-puan daripada UTHM. Sekiranya tuan-puan bukan merupakan graduan daripada sarjana pendidikan teknikal dan vokasi UTHM, tuan-puan tidak perlu. Itu saja. Itu adalah perbezaan lah, antara sarjana pendidikan UTHM dengan di bidang teknik dan vokasional dengan sarjana sarjana pendidikan daripada universiti-universiti lain. Ada perbezaan. Okey, seterusnya, adakah graduan pendidikan perlu menghantar CG MUET terutamanya bagi option bahasa Inggeris? Okey. Sehingga saya maklumkan pada hari ini, CG MUET atau CEFR masih belum menjadi syarat kelayakan untuk setiap calon kemukakan. Dia adalah pilihan atau optional kepada calon. Sekiranya memiliki, nak kemukakan, boleh, tak ada menjadi masalah. Seperti dalam senarai semak, saya pun dah nyatakan tadi, sekiranya calon ada CG MUET atau CEFR, boleh kemukakan sekiranya nak kemukakan, tak ada masalah. Okey, explain semula senarai semak nombor 7. Saya rasa ini saya telah nyatakan sebentar sekali, kali kedua saya nyatakan. Untuk kali ketiga saya terangkan semula. Untuk senarai semak nombor 7 tu, ia adalah syarat tambahan kepada mana-mana penjawat awam yang sedang dalam perkhidmatan awam, sama ada perkhidmatan awam persekutuan, badan berkanun atau suruhanjaya yang ingin memohon jawatan, perlulah melengkapkan 3 dokumen tersebut. Dokumen tersebut perlulah dimuat naik ke Google Drive. Sekiranya tuan-puan bukan merupakan penjawat awam dalam perkhidmatan awam, itu sedang bekerja dalam swasta dan sebagainya, tuan-puan tidak perlu kemukakan. Sekiranya tuan-puan merupakan penjawat awam, sama ada agensi persekutuan, suruhanjaya atau badan berkanun, tuan-puan perlu melengkapkan dan mengemukakan 3 dokumen tambahan tersebut dan perlu dimuat naik dalam Google Drive. Okey. Nak tanya, dalam borang laporan khas temuduga itu, maklumat seperti cuti bersalin dan cuti sakit, kita nak letak jumlah cuti sepanjang perkhidmatan atau tahun semasa sahaja. Okey, kalau kata sebenarnya sepanjang perkhidmatan, tetapi sekiranya tuan-puan dah sampai 10 tahun pernah berkhidmat kemudian baru nak bertukar skim, maklumat itu akan terlampau banyak. Jadi seelok-eloknya yang maklumat yang dikemukakan itu adalah persesuaian. Seperti saya nyatakan tadi, sepatutnya sepanjang perkhidmatan. Tetapi kalau kata tuan-puan dah 10 ke 15 tahun dalam perkhidmatan, tuan punya maklumat akan sangat banyak. Jadi tuan-puan hanya letakkanlah bagi tahun semasa saja yang bersesuaian. Sebab ini adalah untuk melihat rekod cuti tuan-puan
sahaja. Sekiranya ada apa-apa maklumat tambahan yang SPP perlukan, SPP boleh buat semakan seterusnya dengan berdasarkan kepada laporan khas temubuih tersebut. Di sini, seperti yang saya maklumkan tadi, tuan-puan boleh letakkan untuk tahun semasa sahaja. Okey, yang seterusnya, palam wajib warna hitam pekat ke atau boleh kurangkan opacity sikit dan palam itu wajib di tengah-tengah ke? Okey. Untuk makluman semua, palang ni dia diletak supaya dokumen tuan-puan tidak disalahgunakan untuk tujuan yang lain. Tuan-puan mengemukakan dokumen tersebut, tuan-puan sebabnya tuan-puan nak dipanggil temuduga. Jadi SPP sahaja yang sebenarnya yang tuan-puan benarkan untuk gunakan dokumen tersebut. Jadi untuk palang ni sebenarnya seelok-eloknya tuan-puan palanglah di atas dokumen tersebut yang akan bertindih dengan mana-mana tulisan. Jadi supaya tidak, kalau kata dokumen tuan-puan disalahgunakan, diedit, boleh kesan, maksudnya dokumen ni dah dipindah bukan original. Tak kiralah sebenarnya tuan-puan nak letak satu palang kat tengah besar ke, satu palang kecil di tepi kanan bawah ke, terpulang. Tetapi sekurang-kurangnya palang tersebut mestilah bertindih dengan tulisan yang berada, maklumat yang berada di atas dokumen tersebut, untuk mengelakkan dokumen itu digunakan untuk tujuan yang tidak sepatutnya. Jadi warna hitam pekat itu sebaik-baiknya warna yang hitam yang pekat dan bertindih atas mana-mana tulisan atau maklumat atau dokumen itu. Okay. Seterusnya, borang semakan perlu ditulis handwriting atau juga boleh type dengan komputer. Okey, ini terpulang. Mungkin ada yang akan print atau cetak dokumen borang senarai semak tu akan tulis dengan tangan dan lekat dengan gambar, kemudian scan semula pun boleh. Ataupun tuan-puan yang mungkin ada kemahiran menggunakan Adobe untuk edit terus PDF tu pun boleh. Tak ada masalah. Ikut kesesuaian dan kemampuan masing-masing. Sekiranya nak tulis tangan dan kemudian dah siap tulis, nak scan semula dan upload pun boleh, ataupun nak pindah terus PDF tu pun boleh, tak ada masalah. Janji maklumat yang diperlukan lengkap dan gambar tuan-puan ada dalam dokumen tersebut. Okay, seterusnya, adakah guru personal master kontrak 3 bulan dikategorikan sebagai calon dalam perkhidmatan awam? Okey, jawapannya betul. Seperti yang saya nyatakan tadi, dalam perkhidmatan awam tidak kira tetap, kontrak atau pinjaman atau sebagainya, masih dikira sebagai penjawat awam. Jadi perlu mengukurkan 3 dokumen tambahan tersebut. Okey. Bagi yang memohon menggunakan ijazah pendidikan, perlu kesertakan sekali transkrip akademik diploma. Okey, di sini macam mungkin untuk mengelakkan kekeliruan, dia akan merujuk balik tadi soalan dan jawapan saya berhubung calon UTSM tadi yang ada kelulusan khas berhubung ijazah sarjana technical dan vocational daripada UTSM dengan akademik diploma. Sekali lagi saya ulangkan, sekiranya calon merupakan calon ijazah sarjana technical vocational daripada UTSM, tuan-puan tak perlulah tergolong dalam kategori untuk mengemukakan diploma pendidikan. Tetapi sekiranya tuan-puan ada ijazah sarjana tetapi bukan technical dan vocational dari UTSM, tuan-puan masih perlu mengemukakan kelulusan diploma pendidikan. Jadi bila kata nak kemukakan kelulusan diploma pendidikan, tuan-puan perlu sertakan scroll dan transkrip. Jadi setiap satu kelulusan tu perlu ada scroll dan transkrip. Itu memang gabungan lah. Kelulusan dan juga keputusan-keputusan pelajaran yang dibelajar semasa kelulusan tersebut. Scroll dan transkrip. Dia akan bergabung untuk setiap sama ada jaya sarjana muda, jaya sarjana, diploma pendidikan, semua adalah gabungan. Scroll dan transkrip. Okay. Seterusnya, guru kafa yang tanda tidak di bahagian perkhidmatan awam di MySPD itu perlu hantar borang-borang di senarai semak nombor 7 tak?
Okay. Jawapannya sepatutnya dalam portal MySPP perlulah ditandakan sebagai sebagai ya dalam perkhidmatan. Tetapi dan setelah tanda ya dalam MySPP, orang-orang dalam perkhidmatan tu perlulah dikemukakan, iaitu untuk yang senarai semak nombor 7 tadilah. Nak tanya tentang kedudukan palang yang betul, adakah ditengah sebagaimana contoh yang diberikan oleh SPP atau boleh dikecilkan atau diletakkan ikut kesesuaian dokumen? Okey, seperti saya maklumkan tentang palang tadi, terpulang kepada tuan-puan, tetapi seelok-eloknya ikutlah macam mana SPP buat supaya, tapi janganlah mengganggu maklumat-maklumat penting yang ada dalam dokumen tersebut. Janji dokumen tersebut memang dipalang dan tidak mengganggu maklumat, dan sekiranya terdapat bindaan pada dokumen tersebut, jadi kita boleh tahu dokumen tersebut dipindah bukan yang original. Okay. Sebenarnya kalau ada degree dalam bidang pendidikan dan dari kolej swasta, boleh apply untuk jawatan ini tak? Okay, jawapannya ya. Sebab seperti yang saya maklumkan tadi, pengambilan khas dari one off tahun 2021 ini terbuka kepada graduan daripada universiti awam, universiti swasta dan juga universiti luar negara yang mempunyai pendidikan atau mempunyai ikhtisas. Okay, seterusnya, calon semenanjung boleh ke nak mohon bertugas di Sabah atau Sarawak nanti? Okay. Jawapannya, calon tidak boleh memohon untuk memilih di mana untuk ditempatkan. Sama ada satu kategori, calon tak boleh nak mohon sama ada dia nak mohon sekolah menengah, sekolah rendah atau sekolah kebangsaan Cina. Kemudian calon juga tak boleh nak milih lokasi di mana dia nak ditempatkan, nak tempat di di utara ke, di Sabah ke, di Sarawak ke, di Semenanjung ke, bukan pilihan yang boleh dibuat oleh calon. Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia yang akan menetapkan calon akan dilantik di sekolah menengah atau sekolah kebangsaan atau sekolah jenis kebangsaan Cina, dan calon akan ditempatkan di mana-mana mengikut kesesuaian. Ha, itu adalah keputusan utama ya. Ha, memang calon tidak boleh memilih nak sekolah yang mana, di mana. Itu adalah keputusan utama oleh Suruhanjaya dan juga KPM. Okey. Seterusnya, saya nak tanya, sekiranya dah grad, perlukan sijil bersama sijil MUEK atau tidak? Perlu sertakan bersama sijil MUEK atau tidak? Okey. Seperti yang semalam tadi, sijil MUEK atau CEFR adalah pilihan. Calon boleh mengemukakan dokumen tersebut atau tidak mengemukakan dokumen tersebut, tidak mempunyai masalah. Okey, seterusnya, bolehkah kita pilih option yang tidak mempunyai kelaikan yang tepat tetapi masih mempunyai serba sikit persamaan dari segi kelayakan? Okey. Kita, kalau kata kita melihat kembali kepada cluster matrix option yang disediakan untuk setiap option, terdapat pelbagai nama ijazah sarjana muda pendidikan ataupun ijazah sarjana muda umum. Jadi seperti yang ditetapkan untuk calon-calon universiti awam adalah berpandukan kepada nama-nama yang telah disenaraikan tersebut. Manakala bagi universiti swasta dan universiti luar negara, bolehlah mohon bagi bidang-bidang yang paling hampir dengan nama kelayakan bidang tuan-puan. Saya ulang lagi sekali ya. Untuk calon-calon graduan universiti awam, tuan-puan memang perlu mengikut senarai nama bidang yang dinyatakan dalam cluster matrix option tersebut. Manakala bagi calon-calon universiti swasta dan universiti luar negara, tuan-tuan bolehlah memohon berpandukan senarai nama yang paling berhampiran dengan senarai nama kelulusan bidang tuan-tuan. Okay, saya harap itu jelas ya. Okay.
Seterusnya, kalau ada diploma pendidikan, perlukah sekalikan MQA untuk diploma atau hanya untuk MQA ijazah sahaja? Okey, MQA ni adalah untuk setiap kelulusan. Kalau tuan-puan ada ISMP, MQA ISMP. Kalau tuan-puan ada ISM umum, MQA umum dan diploma pendidikan, MQA diploma pendidikan. Kalau tuan-puan ada sarjana pendidikan teknikal dan vocational UKSM, MQA sarjana muda pendidikan pendidikan tersebut. Jadi setiap kelulusan perlu ada kelayakan yang diiktiraf oleh MQA. Bukan satu saja, semua kelulusan yang diperlukan perlulah mendapat pengiktirafan daripada MQA. Okey, saya nak betulkan sikit mungkin ada kesilapan maklumat yang saya terima tadi. Untuk calon-calon MyStep bukan tidak dikira sebagai penjawat awam. Jadi calon-calon yang sedang berkhidmat di bawah program MyStep tidak perlu mengemukakan senarai semak nombor 7 tadi, iaitu ada 3 dokumen tambahan. Calon-calon yang sedang berkhidmat MyStep tidak perlu mengemukakan senarai semak nombor 7. Maafkan saya di atas kesilapan maklumat tadi. Okey. Untuk lebih jelas kepada semua calon yang sedang berada dalam perkhidmatan awam, perlulah menghantarkan dokumen tersebut. Kecuali yang seperti yang saya nyatakan tadi, untuk MyStep memang program calon untuk program MyStep bukan dikira sebagai penjawat awam, tetapi untuk calon-calon lain yang sedang berkhidmat dalam perkhidmatan awam perlu mengemukakan dokumen senarai semak nombor 7 tadi. Okey, seterusnya, bagi calon yang telah menghantar dokumen sebelum 13 Julai, tidak perlu hantar semula email kepada universiti tersebut. Hanya perlu call SPP untuk membuat pengesahan sekiranya tuan-puan tidak pasti email tuan-puan yang dikemukakan sebelum ini telah diterima atau tidak. Sekali lagi saya ulang, bagi calon yang telah menghantar dokumen sebelum 13 hari bulan iaitu hari ini, tidak perlu menghantar email semula kepada pihak universiti. Hanya perlu call SPP untuk membuat semakan sekiranya email tuan-puan tersebut telah diterima. Itu sahaja. Seterusnya, saya menjelaskan sekiranya terdapat pindaan atau contoh urusnya berhubung dengan tuan-puan perlu mengemukakan semula beberapa senarai dokumen disebabkan senarai dokumen tersebut tidak diimbas atau di-scan dengan jelas, tuan-puan bolehlah mengemaskini Google Drive sahaja. Setelah kemaskini, barulah tuan-puan maklumkan semula melalui email tuan-puan telah mengemaskini dokumen tuan-puan. Saya ulang balik, sekiranya ada urusan atau yang berhubung dengan tuan-puan nak menyatakan bahawa dokumen tuan-puan kurang jelas atau sebagainya, dalam masa tempoh PKP ni kami tahu mungkin ada calon yang tidak boleh nak scan menggunakan scanner yang betul. Jadi ada calon akan menangkap gambar menggunakan telefon dan sebagainya. Itu masih boleh diterima. Tetapi gambar dokumen-dokumen tersebut mestilah jelas, tidak bergegar dan nampak keseluruhan dokumen tersebut. Sekiranya pihak urusia berhubung semula dengan tuan-puan untuk mengemukakan dokumen-dokumen yang baru hendak dihantar kepada SPP itu, tuan-puan boleh update terus dalam Google Drive tuan-puan. Setelah update, barulah tuan-puan kemukakan email semula, nyatakan tuan-puan telah mengemaskini dokumen-dokumen yang diperlukan. Itu sahaja. Okey. Seterusnya, bolehkah saya memohon lebih daripada satu option? Okey. Jawapannya boleh. Setiap calon boleh memohon lebih
daripada satu option bergantung kepada bidang kelayakan yang berkaitan. Jadi kalau saya bagi contoh, saya ada ijazah sarjana muda pendidikan bahasa Melayu contoh. Bila saya semak dalam senarai option matrik tersebut, saya lihat mungkin ada 3 atau 4 option lain yang bersesuaian atau yang telah menyenaraikan bidang kelulusan saya dalam option tersebut. Jadi saya pun berminat nak mohon ke 4-4 option, mungkin bahasa Melayu, bahasa pendidikan Islam, sejarah dan matematik, kata saya mohon. Okay. Jadi sebenarnya saya boleh mohon 4 option tersebut. Tetapi akan menjadi keputusan SPP Suruhanjaya akan menetapkan sama ada Suruhanjaya akan memanggil bagi keempat-empat option tersebut ataupun hanya satu option sahaja. Itu akan menjadi keputusan Suruhanjaya. Tetapi calon boleh memohon sehingga 4, tak ada masalah. Boleh mohon ikut kelulusan bidang yang berkaitan. Tetapi panggilan temuduga bergantung kepada Suruhanjaya sama ada nak memanggil calon untuk satu option sahaja ataupun nak memanggil keempat-empat option tersebut. Harap perkara itu jelas ya, sebab itu pun antara soalan-soalan yang banyak ditanya oleh calon-calon. Saya rasa setakat itu sahaja soalan-soalan yang sempat saya jawab dan diharap dapat merangkumi banyak soalan-soalan yang timbul daripada soalan-soalan sekeluhan calon. Okay, di sini saya ingin rumuskan atau saya ingin simpulkan pengambilan pegawai perkhidmatan grade DG41 secara pengambilan khas secara one off tahun 2021 ini memberi keutamaan kepada graduan pendidikan dan bakal graduan pendidikan semester akhir. Jadi permohonan hanyalah terbuka kepada yang mempunyai pendidikan atau mempunyai ikhtisas sahaja. Okay. Calon-calon yang berminat dan berkelayakan untuk memohon, silalah membuat permohonan sebelum tarikh tutup yang ditetapkan iaitu 21 Julai 2021 sebelum jam 11.59 malam. Saya rasa sampai itu sahaja sesi taklimat atau penerangan yang saya boleh maklumkan pada kali ini. Diharap semua calon dapat menghantarkan dokumen seperti yang diperlukan dan ditetapkan. Dan bagi yang berjaya dipanggil temuduga, saya ucapkan berusahalah supaya dapat dilantik tetap ke jawatan Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Grade EG41. Sekian, terima kasih.